naming hall dong, Pak. Harus terus didampingan baginya.
Jos mas. Jos, mantap. Oh iki mas. Jos. Ini Mas Rudi gimana? Oke mas, mantap mas. Jos. Halo ketua, bagaimana? Jos, memang gaspol. Gaspol. Siapa yang paling lombok ketua? Guril. Ting Deni. Eman. Oh Deman. Oh Deman. Ya. Ketua langsung yang membersihkan ikan. Sekali orang tuanya. Rampas. Oh, begitulah. Keren. Terus. Ini limbat pe kemanakan? Oh, nyala jadi dah. Makan. Wih, jos. Udah. Ya kontak. Jos. Tanpa nasi ya. Oh, diet ya. Ini makan ikan nih. Nggak pakai nasi. Makan guys, semoga guys.